Saya kencing tak lawas, kadang-kadang keluar sendiri, kena pakaian, kadang-kadang waktu solat pun keluar. Bagaimana nak teruskan solat? Kalau yang kencing menitik tak henti-henti, masa ambil wuduk, masa masuk waktu semayang, pergi bersihkan kemaluan, ambil plaster letak, ambil kain letak, ambil kapal letak, lepas tu ikat lah, jangan ikat dengan getah, dia keduk ni, nampak? Ha, letak biar lekat saja. Ledang ambil wuduk semayang, bila semayang kita letak dah kapah gini, kain gini, keluar air kencing, tidak batal semayang kita. Faham? Bila kena air kencing, habis salam, tukar kapah yang lain untuk solat fardu, untuk solat sunat tak apa, basuh 15 liter pun tak apa.